Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari. Apa khabar rekan-rekan di Facebook? Hari ini hari Isnin, 3 hari bulan Februari 2020. Hari ini minggu pertama untuk kita menghadapi bulan kedua bagi tahun yang baru. Semoga anda semua dalam keadaan ceria. Okay. Walaupun hari ini hari Isnin, saya tahu dia merupakan cabaran kepada ramai orang. Harapnya anda sedang mungkin ada yang sedang menikmati juara tengah hari. So selamat jambut selera saya ucapkan. Okay. InsyaAllah hari ini kita kembali dalam tajuk investment for dummies part yang kelima. Okay. Before this kita go through 4 series. Okay. 4 series sebelum ni dalam tajuk investment for dummies. Dan untuk hari ini kita sampai kepada tajuk apakah contoh-contoh ataupun what to invest. Dalam tajuk what to invest ni kita akan memahami dengan lebih dalam tentang aspek-aspek pelaburan yang ada di dalam negara kita. To be specific dalam Malaysia lah. Selamat datang Tuan Helmi Daud, apa khabar? So hari ni kita akan go through tentang tajuk what to invest. So di dalam Malaysia ni, antara beberapa instrumen yang legit, yang legit ataupun ada body yang boleh mengesahkannya dan boleh memantau pelaburan tersebut dan juga yang patuh syariah. So dia ada body yang mengawasi tentang kepatuhan terhadap aspek syariah. So yang pertama ialah stock market ataupun pasaran saham. So dia regulated by Suruhanjaya Security, SC ataupun Security Commission. Dia juga ada panel syariah tersendiri. So dia akan keluarkan list of syariah compliance saham ataupun kaunter saham 2 kali setahun. Kemudian property. So property ni dia tak adalah badan yang mengawal selia. Tetapi dari aspek kalau kita nak check legility ataupun kebenaran sesuatu real estate tu, dia ada beberapa tempat yang kita boleh check. Contohnya kita boleh check dengan pejabat tanah. Kita boleh check dia punya title. Siapakah nama atas nama title tu. Kemudian kita boleh check sama ada caveat ataupun tidak dalam property ataupun sama ada rumah ataupun tanah. Dan juga kita boleh check dengan beberapa lagi agensi ataupun badan kerajaan. So of course ada modal sikit lah. Contoh kalau kita nak check title tu, saya rasa bawah 100 lah, 70, 60, 70 ringgit. Untuk kita keluarkan dia punya title untuk kita check nama lah. Dia punya, kalau tanah tu dia punya lot tanah, address dia, kemudian dia ada juga dia punya boundary. Kita boleh check dia punya boundary line dia. So itu semua kita boleh dapatkan. So sama ada nama seller, nama orang nak jual tu dengan nama yang atas title tu kita check sama ataupun tidak. So itu boleh dilakukan. Kemudian dari segi real estate negotiation pun dia dikawal oleh body. So kita boleh check juga dia punya number tu, brand number tu dengan authority. So nak tengok adakah mereka ni sah atau tidak. So dia bukan sebarang orang yang boleh jual ataupun boleh menguruskan proses jual beli hartanah ni. So kita leverage on real estate negotiator ni, ataupun REN nama dia, nama pendek dia, untuk kita put the trust untuk mereka uruskan kita. So yang the first background check kita boleh check dengan dia punya nama lah ataupun dia punya code, agent code. Kemudian dari segi unit trust, unit trust juga digovern oleh Suruhanjaya Security, tetapi dikawal selia ataupun bahagian pengurusan dia diuruskan oleh FIIM, Federation of Investment Managers Malaysia, nama panjang dia. So ada beberapa unit trust yang ada dalam Malaysia ni. So semua sama ada legit atau tidak kita boleh check.
okay, melalui dia punya CMSRL number dia, kita boleh check dia punya prospectus, kita boleh check dia punya report. Okay, so semua benda tu ada dan kita boleh check. Dan juga dia ada dia punya advisor, okay, syariah advisor untuk memastikan sama ada sesuatu fund itu patuh syariah atau tidak. Okay, so dia bukanlah dari bawah saja security, tetapi dia ada setiap fund house tu dia kena ada dia punya panel syariah, okay, untuk menentukan sama ada salah satu fund tu patuh syariah, dan juga setiap transaksi yang dilakukan itu according to the syariah compliance. Right? So yang terakhir sama ada cash. Okay, cash ni fixed deposit ataupun money market. Okay, so dalam industri pelaburan ni ada beberapa instrumen yang very low risk. Okay, tetapi pulangan ni juga tidaklah terlalu agresif. So dalam 4% ke bawah. Okay, so sama ada FD, fixed deposit, okay, yang which is this one direct to bank. So setiap bank normally dia akan ada fixed deposit account yang kita boleh subscribe, tetapi dengan beberapa syaratnya lah. Okay, so dia ada minimum amount dia, dia ada duration, minimum duration yang kita ada macam lock-in period, kemudian pulangan dia, okay, taxable, kena tax lah, okay, of course dia kena benda tu lah. So kebanyakan pelaburan ada tax dia tu, okay, tapi bukan semua. Kemudian yang selain daripada itu ialah money market. So money market ni normally untuk syarikat-syarikat besar yang dia ada lebihan duit yang tak guna, mungkin dia letak dalam current account tu, so dia boleh letak juga dia dalam instrumen money market which is yang tak ada lock-in period. Okay, so at least daripada tak ada dapat apa-apa, dia ada dapat something lah. Okay, on average ada 3 ke 3.5% lah annual. Okay, so kalau ataupun dia nak letak placement sementara, okay, normally money market ni untuk placement, short term placement. Maknanya mungkin dia ada tempoh 45 days before dia kena bayar kepada dia punya supplier ataupun dia contractor, so dia boleh letak dekat certain tempat yang dia boleh dapat return lah. Okay, so dia hire dia punya modal tu, okay, mungkin ada 100 juta, 200 juta, so walaupun tempoh masa yang singkat, dia boleh juga dapat return daripada tak ada apa. Alright, selamat datang saya ucapkan kepada Tuan Jamie Nang Mara, Tuan Faiz Ismail dan juga Tuan Muhammad Zaki Abdullah. Hari ini kita sedang membicarakan investment for dummies part nombor 5 berkenaan dengan what to invest. Okay, so sebelum kita tahu ke mana kita nak laburkan, kita kena faham dulu tentang beberapa instrumen yang ada di dalam Malaysia. Right? So ini ialah graf ataupun carta berkenaan risk and return. Okay, so seperti yang kita maklum, risk and return ni dia directly proportional. Okay, maknanya semakin tinggi risiko, hipotesis dia semakin tinggi risiko, semakin tinggi potensi pulangan. Okay, dan semakin rendah risiko, semakin rendah potensi pulangan. Okay, maknanya kalau kita nampak dekat sini, yang ini ialah bahagian untuk return dia. Okay, dan juga di bawah ni ialah bahagian untuk risk dia. Okay, so the higher the risk, okay, the higher the potential return. Okay, potensi dia bukan confirm untuk. Sebab dalam pelaburan dalam Islam yang pertama, dia tak ada istilah confirm ataupun tidak ada istilah pasti untuk. Sebab tu kalau ada orang tanya, ini pelaburan, you sure 100% boleh bagi return? No. Dia tak ada tempat dalam pelaburan dalam Islam untuk memastikan dia 100% boleh bagi return. So dalam Islam dia ada potensi untuk untung dan juga ada potensi untuk rugi. So kalau ada orang janjikan pelaburan yang menjanjikan keuntungan, so cepat-cepat lari lah. Okay, so sebab tu confirm tak patut syariah. Confirm untung, confirm rugi juga pun tak boleh Mana ada orang kata confirm rugi kan. So pelaburan dia ada risiko dan juga dia ada dia punya return. So berkadar langsung. Okay, return dia berkadar langsung dengan risiko dia. So kalau dalam chart ni kalau kita tengok paling tinggi ialah derivatif, okay, risiko dia, dan apa dia pulangan paling tinggi lah. Okay, tapi derivatif ni mostly tak patut syariah. So kita omit benda ni, derivatif So yang kedua ialah properties. So kenapa properties ni dia higher dia punya risk? Sebab normally orang yang melabur dalam properties ni dia melibatkan financing. Okay, ataupun dalam term conventional dipanggil loan lah. Dalam Islamic dipanggil financing. So bila melibatkan financing, kita ada komitmen yang kita perlu bayar dengan bank. Normally kita ambil financing dengan bank. Okay, dan juga kita ada
risiko terhadap pelaburan tanah tersebut, yang mana mungkin kita buat untuk rental. So dia punya rental mungkin lebih rendah daripada kita punya komitmen kepada bank. Okay, so dekat situ ada risiko dia. Dan of course dia punya potensi return juga tinggi disebabkan, okay, let's say kita beli under construction dalam masa 2 tahun, kita flip, kita boleh mendapat pulangan 100k, okay, dalam masa untuk tempoh 2 tahun, which is a very good investment lah. Okay, so 100,000 mungkin 150,000 keuntungan dalam masa 2 ke 3 tahun. So that is where dia punya return tinggi. Okay, tapi juga kita subject kepada bank sebab kita buat financing dengan dia. Okay, so ada terms yang kita perlu selesaikan dalam masa 2 ke 3 tahun tu. Okay, so itu juga merupakan risiko. Okay, so of course kalau guna cash, dia risiko dia semakin rendah lah. Okay, untuk invest dalam property kalau guna cash, sebab kita tak ada apa-apa, kita tak terikat dengan apa-apa loan ataupun financing, maka pulangan tu 100% atas kita, atas modal kita tu. Okay. Dan yang ketiga ialah stock term equities. Okay, stock term equities ni of course dia tinggi juga pulangan dia. Okay, tetapi kita menggunakan duit kita sendiri. Okay, so jangan kita gunakan leverage terlampau tinggi. Okay, kita ambil mungkin buat personal loan dan kita guna untuk invest. So that is not the way to invest. Okay, so kita invest ni duit lebihan kita. Duit yang kita bukannya nak guna on the spot ataupun guna untuk bulanan. So kita guna duit lebihan untuk kita menabung. Okay, so to the first thing of investment, jangan guna duit yang kita nak pakai lah. Okay, so that's why kalau kita buat decision pun kita taklah terlalu emosi. Okay, so macam 2-3 hari ni kan stock market jatuh. So ramai lah tu yang okay, yang mungkin tak ada knowledge, dah buat kerugian. Okay, so benda tu semua ada cycle lah. Okay, dalam stock market akan ada musim dia. Okay, so dan dia ada juga orang buat leverage, dipanggil margin. Tapi margin ni dia 2-3 hari. Dia sekarang T+2, so kena settle on the third day. Okay, before tengah hari. Ada juga. Okay, tapi saya juga tak advise kepada orang tak ada knowledge, better jangan guna margin tu sebab dia risiko lebih tinggi. Of course dia tak ada interest ataupun dia tak ada profit rate apa semua, tapi kalau kita tak achieve kita punya profit dalam masa 2-3 hari, dia akan paksa, dia panggil force selling kita punya saham tu, dan dia akan bank akan ambil duit dia, broker akan ambil duit dia, dan dia akan maintain kita punya lah, okay, kita punya portion. Tapi dalam current condition market tak sesuai untuk buat margin. Okay, ada masa-masa tapi bukan every day. Okay. Dan yang keempat adalah unit trust. Okay, unit trust ni juga ada macam-macam jenis, ada berbagai-bagai syarikat. Okay, so syarikat ada berbagai jenis juga, dia ada jenis agresif, moderate, ada jenis yang konservatif. Okay, so antaranya dia ada equity. Okay, jenis-jenis dia ada jenis equity, ada jenis real estate, ada jenis precious metal, ada jenis bond, sukuk dan sebagainya. Okay, so sebab unit trust ni dia agak syumul sebab dia ada semua benda dalam tu. So kita boleh pilih apa yang kita nak daripada fund house yang mana kita suka juga. Okay, so sebab dia variety, semua ada. So stock ni, equity dia ada juga, properties, real estate pun dia ada juga, derivative, precious metal ada juga precious metal, kemudian money market pun one of dalam instrument unit trust juga okay. So yang terakhir adalah saving account ataupun fixed deposit ataupun money market, right? So dekat sini ialah yang very low risk, okay, yang paling dalam kategori ni compare dengan 4 others ni, dia paling rendah risiko, therefore return dia tak tinggi. Okay, mungkin FD yang patuh syariah less than 4, okay. Saving of course dia ada juga return lah, tapi less than 1%, okay, 0 point something. So yang itu nak cover inflation pun struggle okay. So kita ambil saving bukanlah sebagai direct saving, tapi mungkin placement, money market dia panggil untuk short term placement. Alright, so itu antara comparison dari segi risk and return, okay, mana-mana instrumen pelaburan yang ada dalam Malaysia. Tetapi yang paling penting, okay, kita kena kenal terlebih dahulu kita punya risiko tahap mana, okay, kita boleh tolerate. Ini gambar yang tengah bermeditasi ni, untuk kita balance antara risiko dan juga return.
Okay? Kita tak nak mengambil risiko yang terlampau tinggi tetapi returnnya sikit. Okay? Dan kita tak nak terlampau menanggung risiko yang tinggi, okay? Tak berpadan dengan dia punya pulangan. Okay? So yang the best is risiko yang kita boleh tolerate tu, katakan moderate, okay? So return juga is moderate. Itu realistik lah. Okay? Of course dia ada juga potensi untuk lebih. Tapi on very general basis, risiko sederhana, pulangannya pun sederhana. Okay? Dia tak adalah melampau menjanjikan langit dari bintang. So tak ada risiko dan keuntungan setiap bulan sekian-sekian. Okay? So itu langit dan bintang lah. Tapi ujung bulan memang tak akan dapat lah benda tu. Okay? So before you invest, make sure you know your risk, okay, your risk appetite ataupun you punya risk tolerance, and then barulah you dah faham setiap perbezaan instrumen yang ada, and you make decision mana investment yang paling sesuai dengan diri you. Alright, so saya rasa untuk hari ini sampai di sini saja perkongsian tentang investment fundamentals part nombor 5 tentang what to invest. Selamat datang ucapkan juga kepada Tuan Adam Pati dan juga Tuan John MBE. Lama tak jumpa. Okay, so nanti mungkin boleh jumpa insyaAllah. Sehingga ini sahaja perkongsian untuk hari ini. Please share untuk lebih ramai orang mendapat manfaat. Kita jumpa lagi di masa yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.